Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syazah binti Ahmad Anwar dari Bahasa Melayu 2. Hari ini saya akan membentangkan analisis dan juga strategi pertumbuhan digital bagi sebuah PKS Malaysia yang semakin dikenali iaitu Zeus Coffee. Iaitu jenama kopi tempatan yang sedang berkembang pesat melalui penggunaan teknologi digital. ZUS Coffee ditubuhkan pada tahun 2019 dan kini beroperasi di bawah kategori perniagaan kecil dan sederhana ataupun lebih dikenali sebagai PKS. Ia telah menjadi contoh PKS moden yang berjaya memanfaatkan transformasi digital dalam perniagaannya. ZUS mempunyai ratusan cawangan di seluruh Malaysia dan juga sedang giat meluaskan operasi fizikal dan juga digital. Antara daya tarikan utamanya ialah penggunaan aplikasi mudah alih tersendiri, pemasaran media sosial yang agresif dan juga pengalaman pelanggan yang lancar. Baiklah, kita pergi kepada analisis SWOT Zus Coffee terlebih dahulu. S iaitu strength, kekuatan. Kekuatan bagi Zus Coffee adalah aplikasi mudah alih tersendiri iaitu membolehkan pelanggan membuat pesanan, pembayaran tanpa tunai dan juga kumpul mata ganjaran iaitu Zus Point. Seterusnya adalah pemasaran digital yang kuat. Jadi Zeus Coffee ini aktif di TikTok, Instagram dan juga Facebook dengan kandungan yang kreatif dan menarik generasi muda. Seterusnya adalah pengalaman pelanggan lancar iaitu integrasi teknologi seperti pre-order, penghantaran dan juga pemberitahuan status pesanan. Yang akhir sekali, kekuatan Zeus Coffee adalah branding modern dan juga konsisten iaitu penjenamaan digital yang kukuh dan juga seragam di semua platform. Namun begitu, terdapat kelemahan bagi Jus Coffee iaitu kebergantungan pada sistem digital sepenuhnya. Jika aplikasi bermasalah, maka keseluruhan operasi pesanan boleh terganggu. Selain itu, capaian fizikal tidak menyeluruh. Jus Coffee ini tidak semua kawasan di luar bandar ataupun negeri kecil ada cawangan Jus Coffee. Akhir sekali adalah terlalu fokus pada golongan muda mungkin ia mengabaikan segmen pelanggan yang kurang mahir teknologi. Seterusnya adalah peluang ataupun opportunities iaitu pertumbuhan pasaran digital ataupun e-dagang di Malaysia membuka peluang untuk perluaskan sistem penghantaran terus dari aplikasi sendiri iaitu in-house delivery. Selain itu, peluangnya adalah peluang pasaran antarabangsa secara digital iaitu boleh bawa produk Zeus Coffee ke luar negara melalui platform e-dagang. Selain itu, kerjasama strategik dengan platform digital seperti Grab, Shopee Food, Touch and Go ataupun e-wallet dan juga Boost. Akhir sekali adalah sokongan kerajaan terhadap pendigitalan PKS iaitu grant dan juga insentif seperti MDEC ataupun BSN dan juga SME Bank. Manakala, terdapat juga ancaman yang kita perlu beri perhatian. Yang pertama adalah persaingan sengit dalam pasaran kopi dan juga minuman digital seperti Starbuck, Pilife, e Gigi Coffee ataupun Canggih. Yang kedua adalah risiko keselamatan cyber dan juga data pelanggan iaitu semakin tinggi apabila penggunaan aplikasi semakin meluas. Yang ketiga adalah perubahan selera pengguna iaitu secara pantas tren minuman boleh berubah maka memerlukan inovasi yang berterusan yang terakhir adalah ketidaktentuan ekonomi global yang boleh memberi kesan kepada harga bahan mentah dan juga logistik baiklah seterusnya kita berpindah kepada strategi pertumbuhan digital Zeus Coffee saya memilih Zeus Express iaitu sistem penghantaran dalaman melalui aplikasi sendiri sekiranya Zeus Coffee ini uh, menyediakan Zeus Express Maka strategi ini di mana menggunakan aplikasi miliknya sendiri untuk menyediakan penghantaran terus kepada pelanggan tanpa bergantung sepenuhnya kepada pihak ketiga seperti GrabFood ataupun ShopeeFood. Seterusnya, berdasarkan penerapan SWOT dalam strategi Zeus Coffee adalah stress kekuatan kekuatannya adalah aplikasi mudah alih canggih iaitu sistem pesanan dalam aplikasi yang stabil memudahkan integrasi ciri penghantaran terus iaitu real time order tracking ataupun rider assignment yang kedua adalah pasukan teknologi dalaman iaitu The Coffee sudah ada keupayaan untuk bangunkan fungsi penghantaran sendiri dalam sistem mereka yang ketiga adalah jenama kukuh dan dipercayai. Maka pelanggan ini sedia ada yakin dan juga selesa menggunakan aplikasi Zeus bagi penambahan fungsi Zeus Express mudah diterima. Maka implikasinya adalah strategi ini boleh dilaksanakan dengan cepat kerana Zeus sudah ada infrastruktur digital yang mantap. Seterusnya adalah weakness, kelemahan. Kelemahan dalam Strategi Zeus Coffee adalah capaian fizikal yang tidak menyeluruh iaitu sistem penghantaran perlu dipasang secara berperingkat bermula di kawasan padat pelanggan contohnya Lembah Kelang, Johor ataupun Pulau Pinang. Seterusnya adalah bergantung kepada sistem aplikasi iaitu perlu pastikan aplikasi stabil ketika trafik tinggi ataupun promosi besar dijalankan. Maka, tindakan yang kita boleh ambil mulakan dengan projek rintis iaitu pilot projek yang di mana di lokasi utama kemudian kembangkan mengikut analisis permintaan dan juga prestasi. Kemudian, peluang yang kita boleh ambil dalam strategi Zeus Coffee adalah kecenderungan pengguna kepada penghantaran terus Ramai pelanggan yang mahukan servis lebih pantas dan juga jimat kos tanpa cas platform pihak ketiga. Seterusnya, margin keuntungan lebih tinggi. Maka, tanpa perlu kongsi peratusan kepada GrabFood ataupun ShopeeFood, jadi Zeus ni boleh tawarkan promosi eksklusif dalam aplikasinya sendiri. Yang ketiga adalah sokongan kerajaan untuk digital PKS iaitu mohon geran ataupun insentif untuk membangunkan sistem ini. Tindakan ini adalah untuk memanfaatkan geran digital seperti geran pendigitalan PKS iaitu untuk tampung kos permulaan sistem penghantaran. Dalam masa yang sama, terdapat juga ancaman yang kita perlu ambil jakna iaitu pesaing sudah ada sistem penghantaran tersendiri contohnya tilak delivery. Yang kedua adalah ancaman kos logistik meningkat iaitu perlu kawal kos gaji rider, minyak dan juga penyelanggaran. Yang ketiga adalah risiko kelewatan penghantaran. Ia boleh menjejaskan kepuasan pelanggan. Jadi, langkah untuk berjaga-jaga adalah gunakan AI ataupun sistem pengurusan logistik pintar untuk merancang laluan penghantaran dan juga latih rider dalaman untuk servis berkualiti. Baiklah, kita pergi kepada poin yang seterusnya iaitu sumber modal untuk melaksanakan strategi Zeus Express. Yang saya pilih adalah yang pertama pelaburan equity iaitu equity investment iaitu dari pemodal swasta dan juga venture capital. Kelebihannya adalah tidak perlu pinjaman ataupun bayar balik dengan faedah. Maka pelabur juga biasanya memberi sokongan teknikal ataupun rangkaian Selain itu, kelebihannya adalah modal boleh digunakan sepenuhnya untuk pembangunan teknologi aplikasi dan juga sistem logistik dan juga latihan penghantaran. Implikasinya terhadap strategi adalah membolehkan Zeus Coffee membangunkan sistem penghantaran terseluai dalam aplikasi dan juga menanggung kos pelaksanaan awal iaitu app upgrade. Sumber modal yang kedua yang saya pilih adalah pendapatan langsung melalui sistem langganan premium iaitu Zeus Prime Express. Kelebihannya adalah sumber pendapatan berterusan dan juga berasaskan kesetiaan pelanggan. Ia membantu menampung kos logistik dan juga operasi penghantaran dalaman. Ia tidak bergantung kepada semua luar sepenuhnya Implikasi terhadap strategi ini menjadikan pelaksanaan ZUS Express ini lebih mampan jangka panjang kerana pelanggan yang berlanggang mampu menampung sistem itu sendiri. Jenis entiti bagi perniagaan ini adalah ZUS Coffee Sendirian Berhad iaitu syarikat sendirian berhad. Jadi kesan daripada entiti sendirian berhad terhadap pelaksanaan strategi dan juga perolehan modal, iaitu yang pertama dari segi modal dan juga pelaburan iaitu mudah tarik pelabur luar melalui penjualan saham dan juga penting untuk biayai strategi digital. Yang kedua adalah liability terhad. Liability terhad ini risiko kewangan peribadi adalah rendah kerana pemilik ni tidak tanggung hutang syarikat secara individu. Yang ketiga adalah keupayaan mengembang iaitu sesuai untuk mengembangkan seperti cawangan baharu dan juga sistem penghantaran kesan entiti sendiri yang berhad terhadap pelaksanaan strategi dan juga perolehan modal yang terakhir adalah dari segi urus takbir profesional iaitu struktur pengurusan rasmi memastikan keputusan strategik lebih teliti dan juga profesional Baiklah, akhir daripada pembentangan saya, cadangan perubahan entiti perniagaan adalah saya tidak mencadangkan untuk berubah entiti perniagaan kerana Zeus Coffee telah berdaftar sebagai syarikat sendirian berhad dan ini merupakan entiti yang paling sesuai untuk melaksanakan strategi pertumbuhan seperti Zeus Express in-app delivery system. Justifikasi saya berkaitan dengan mengekalkan sindrom berhad adalah yang pertama mudah tarik pelabur. Maka kita boleh jual saham tanpa disenaraikan. Yang kedua adalah perlindungan liability iaitu tiada tanggungan hutang secara peribadi. Yang ketiga adalah mudah berkembang kerana sesuai untuk buka cawangan dan juga sistem penghantaran. Yang terakhir adalah pengurusan profesional iaitu keputusan dapat dikawal oleh lembaga pengarah. Sekian itu sahaja pembentangan saya berkaitan dengan asas keusahawan tugasan 2. Sekian terima kasih.